Sama juga dengan Selangor. Cerita sedap, berdegar-degar. Rupanya tetap harapan palsu. Selangor, contoh. Ya, contoh. Konon Pakatan Harapan Palsu ini nak hapuskan tol. Tetapi Kerajaan Pakatan Harapan Palsu di Selangor juga yang setuju lebuh raya dash dan suka dibuat. Mereka bagi kelulusan kepada lebuh raya tol. 6 lebuh raya bertol pun mereka bersetuju dan masukkan dalam rancangan pembangunan negeri sehingga 2035. PKNS pula pegang 30% saham Kesas. Kumpulan Perangsang Selangor pegang 20% Sprint. Dua-dua syarikat kerajaan negeri. Tapi Kesas dan Sprint masih lagi lebuh raya bertol. Bagaimana pembangkang boleh melaungkan slogan hapuskan tol sedangkan kerajaan negeri mereka bukan setakat meluluskan pembinaan beberapa lebuh raya bertol, malahan juga merupakan pemegang saham dalam syarikat-syarikat konsesi ini. Ini contoh terakhir. Ini ibu segala kepalsuan. Tipikal Pakatan Harapan Palsu. Waktu bajet 2018 dibentang, semasa Perdana Menteri umum bonus RM1,500 untuk semua penjawat awam, mereka perli kita. Kononnya sikit. Ketika membentangkan belanjawan Kerajaan Negeri Selangor, Azmin umumkan pula Selangor bagi bonus 3 bulan. Mari kita tengok. Hanya di Selangor, ditambah dari 2 bulan gaji kepada 3 bulan gaji. Hebat. Hanya di Selangor. Hanya di Selangor. Ha, ha, ha. 3 bulan gaji. Tetapi seperti janji-janji manis pakatan yang lain, bila kita dengar betul-betul, bila kita tengok fine print, apa sebenarnya berlaku? Pembayaran sebanyak 2 bulan telah pun dilakukan. Pada pertengahan Jun 2017. Nak umum untuk tahun depan kononnya 3 bulan tapi 2 bulan dah bayar. Itulah skrip pakatan setiap kali nak kuasa. Harapan palsu. Pakatan harapan palsu. Pakatan harapan palsu. Pakatan harapan palsu. Segala peluang dan ruang digunakan untuk menubah rakyat dengan janji manis hari ini demi undi hari ini untuk mereka berkuasa juga hari ini.